yang kita akan lakukan dalam video ini ialah menggrafkan beberapa garis menggunakan pintasan X dan Y pada garisan. Jadi perkara pertama, satu garis ditakrifkan melalui dua titik. Jika anda dapat dua titik, jika anda mampu plotkan dua titik, pada satu garisan kemudian anda boleh menyambungkan ia dan meneruskan kepada dua arah dan anda akan mempunyai garisan yang telah dilukis. Apa yang saya lakukan dalam video ini, dua titik saya akan pilih ialah pintasan pada garisan. Okey, ianya ada dua dan di situ ialah pintasan X dan kemudian di situ ialah pintasan Y ini ialah titik-titik di mana garisan pintasan X dan paksi Y. Dan untuk menjelaskannya, ini ialah paksi X pada graf, pada kertas graf saya. Di situ ialah paksi X saya. Ia akan berterusan. Itu ialah paksi X saya. Di sini, di tengah-tengah menaik ke atas. Dan ke bawah ialah paksi Y saya. Di situ ialah paksi Y saya. Saya rasa kamu tidak dapat melihat apa yang saya lukis. Itu ialah paksi Y. Di situ. Jadi mari saya tunjukkan anda apa yang dimasukkan dengan pintasan X dan Y. Oleh itu mari kita lakukan bahagian A. Saya akan lakukannya menggunakan warna yang berbeza. Bukan warna yang sama seperti pintasan saya. Bagian A kita ada bersamaan Y ialah bersamaan dengan 2X tambah 3. Pertama sekali mari kita fikirkan apa yang akan berlaku apabila ianya bersamaan dengan kosong. Apabila X ialah bersamaan dengan kosong, Y ialah bersamaan dengan, Y akan menjadi bersamaan dengan 2 darab kosong tambah 3. Baiklah, 2 darab kosong ialah kosong. Maka Y ialah bersamaan dengan kosong tambah 3 atau Y ialah bersamaan dengan 3. Oleh itu, titik ialah bersamaan dengan kosong, Y ialah bersamaan dengan 3. Itu memuaskan bersamaan ini. Atau ia pada atas garisan ditafsirkan dengan persamaan ini. Maka titik kosong 3. Mari saya plotkan itu. Titik kosong 3. Sekarang kita tahu pada titik ini ialah apabila x ialah bersamaan dengan kosong, ia terletak pada paksi y kita. Kita panggil ini sebagai pintasan y. Ianya apabila x ialah bersamaan dengan kosong, tetapi ia dipanggil sebagai pintasan y kerana ia terletak pada paksi y. Ini ialah di mana garisan pintasan paksi y. Sekarang mari kita lakukan perkara yang sama pada paksi X. Mari kita setkan Y ialah bersamaan dengan kosong. Jika Y ialah bersamaan dengan kosong, kita ada kosong ialah bersamaan dengan 2X tambah 3. Kita boleh tolakkan 3 daripada kedua-dua bahagian dari persamaan. Dan anda akan dapat negatif 3 ialah bersamaan dengan 2X. Kita boleh bagikan kedua-dua bahagian dengan 2 anda akan dapat negatif 3 per 3 ialah bersamaan dengan X. Maaf, 3 per 2. Negatif 3 per 2 ialah perkara yang sama dengan negatif 1, 1 per 2. Maka kita tahu bahawa titik negatif 3 per 2 kosong. Benar bukan? Situasi kedua, Y ialah bersamaan dengan kosong. Kita tahu bahawa set nilai X dan Y juga memuaskan persamaan ini dan titik ini terletak pada garisan. Oleh itu, negatif 3 per 2, ingat ini ialah perkara yang sama dengan negatif 1, 1 per 2. Ianya di sini, Y ialah kosong. Maka itu ialah titik kedua yang dapat kita cari. Apabila Y ialah kosong, kita berurusan dengan pintasan X kita kita pintaskan paksi X. Itu ialah pintasan X di situ. Jika saya mahu lukiskan garisan, ia akan kelihatan seperti ini. Secara kasar, saya akan sambungkan titik-titik ini dan kemudian teruskannya. Teruskan dalam kedua-dua arah. Teruskan dalam kedua-dua arah selama ini dan saya akan ada garisan yang telah dilukiskan. Mari kita lakukan lebih banyak lagi. Saya tidak mahu lakukannya kerana ianya bersepah di sini. Mari saya padamkan semua ini. Okey, mari saya padamkan, padam, padamkan ini juga. Kalau itu saya selalu berhentikan ia jika anda mahu melihat padanya. Oh, saya tidak sepatutnya melakukan itu. Saya padamkan. Kerana kita masih boleh melihat paksi ini, saya akan lukiskan semula paksi. Saya akan lukiskan ia di situ. Baik sekali. Itu ialah paksi X saya. Itu ialah paksi Y saya di situ. Mari saya lakukan bahagian B. B kelihatan seperti sesuatu yang menarik di situ. Jika kita ada 6 darab X, tolak 1 ialah bersamaan dengan 2 darab Y tambah 3. Jadi mari kita lihat pada situasi apabila X ialah bersamaan dengan kosong. Apabila X ialah bersamaan dengan kosong, bersamaan di atas menjadi 6 darab negatif 1. Betul kerana ia ialah kosong, maka 6 darab negatif 1 ialah negatif 6 bersamaan dengan 2. Mari saya bagikan ini. 2Y tambah 6. Dan kemudian darab. 2Y tambah 6. Dan kemudian kita boleh tolakkan 6 dari kedua-dua bahagian. Jadi anda akan dapat negatif 12. Negatif 12 ialah bersamaan dengan 2Y. Saya tolakkan 6 daripada kedua-dua bahagian penting menggerakkan 6 ini pada sebelah tangan kiri. Saya tolakkan 6 di sini, ia akan hilang. Saya tolak 6 di sini, anda akan dapat negatif 12. Bagikan kedua-dua bahagian dengan 2, anda akan dapat negatif 6 ialah bersamaan dengan Y. Maka titik pertama kita, kita tahu pada garisan ialah titik X bersamaan dengan kosong, Y ialah bersamaan dengan negatif 6. Ok, itu ialah pintasan Y kita. Sekarang mari kita lihat apa yang berlaku apabila Y ialah bersamaan dengan kosong. Kembali pada persamaan yang asal, kita ada, mari kita saya logiskan itu sedikit berlainan. Apabila Y ialah bersamaan dengan kosong, kita ada 6 darab X tolak 1. Mari saya bagikan itu. Maka 6x tolak 6 ialah bersamaan dengan 2 darab y. Baiklah y akan menjadi kosong. Oleh itu ia akan menjadi 2 darab 3. Kesemuanya akan menjadi 3. Ia akan menjadi bersamaan dengan 6. Jadi mari kita tolakkan 6 dari kedua-dua bahagian. Atau mari kita tambahkan 6 pada kedua-dua bahagian daripada persamaan. Saya mahu, saya mahu buangkan itu di situ. Saya perlu tambahkan 6 untuk menjadikannya kosong. Maka kita dapat 6x ialah bersamaan dengan anda tambahkan 6 kepada bahagian tangan di sebelah kanan, anda akan dapat 12. Anda akan dapat x bahagikan kedua-dua bahagian dengan 6, anda dapat x ialah bersamaan dengan 2. Maka pintasan kita yang lain ialah x bersamaan dengan 2, y ialah bersamaan dengan kosong. Oleh itu kita ada x ialah bersamaan dengan 2. Y ialah bersamaan dengan kosong di situ. Itu ialah pindasan X kita. Dan kemudian garis sebenar kita, kita hanya sambungkan titik-titik. Ia akan kelihatan seperti itu. Jelasnya, anda akan mempunyai masalah untuk melukis satu garisan yang lurus. Dua titik menentukan satu garisan. Mari saya lakukan salah satu daripada ini. Saya mungkin boleh lakukannya di atas ini, dalam ini. Kedudukan sebenar di atas ini. Mari lakukan bahagian D. Anda boleh lakukan bahagian C jika anda mahu lakukan latihan yang lebih. Mari bahagian D. Kita ada X tambah Y ialah bersama dengan 8. Ini sebenarnya agak sangat-sangat jelas. Bila X ialah bersama dengan kosong, Y ialah bersama dengan jadi ini ialah kosong. Apa yang tinggal ialah y bersamaan dengan 8. Dan kemudian apabila y ialah kosong, apakah x? Baiklah, anda hampir boleh menyelesaikannya. Kemudian anda akan dapat x bersamaan kosong ialah bersamaan dengan 8. X ialah bersamaan dengan 8. Ia agak jelas di situ. Maka kita ada satu titik 0, 8. Jadi 0,8. 8. Ini ialah pintasan y dan kemudian kita ada titik 8 8,0 8 ini ialah pintasan x dan kemudian kita sambungkan titik-titik. Ia kelihatan seperti itu. Sekarang mari kita lakukan permasalahan di bawah ini. Pada pada kedai runcit tempatan, costberry ialah 3 dolar per pound dan kos pisang ialah 1 dolar per pound. Jika saya ada 10 dolar untuk dibelanjakan antara strawberry dan pisang, maka lukis satu graf untuk menunjukkan kombinasi untuk setiap yang boleh saya beli dan belanjakan tepat 10 dolar. Mari saya lukiskan paksi-paksi saya. Pastikan ianya adalah baik dan penuh. Jadi, ingat bahawa ini ialah masuk secara melintang. Okey, kita gariskan di sini. Tapi, untuk suka-suka selain daripada memanggil ia paksi X, saya akan panggil ia paksi strawberry. Sebenarnya, mari saya panggil ia S. Paksi S ialah untuk strawberry. Maka S ialah bersama dengan nombor strawberry. Okey. Kita tuliskan di sini. Saya fikir anda tahu ke mana saya pergi. B akan menjadi nombor untuk pisang. Okey. Mari saya buat paksi B saya. Saya akan plotkan nombor pisang atas paksi menegak. Maka di sini ialah paksi B. B ialah untuk pisang. Strawberry bernilai 3 dolar. Okey, ini bukan nombor strawberry. Ini ialah nombor untuk pound. Mari saya padamkan itu. Ini ialah pound strawberry. Kita tidak akan gunakan nombor strawberry. Kita akan gunakan pound strawberry. Ini ialah pound pisang. Baiklah. Kos strawberry ialah 3 dolar setiap pound. Pisang menilai 1 dolar setiap pound. Berat jadi berapa banyak yang saya akan belanjakan? Saya akan belanjakan 3 dolar darab nombor strawberry. Kerana ianya 3 dolar. Jadi, saya akan belanjakan 3 dolar darab nombor pound strawberry kerana ianya 3 dolar setiap pound tambah 1 dolar darab nombor pound pisang dan mereka katakan saya ada sepuluh dolar untuk dibelanjakan bagi kedua-duanya. Maka ia akan bersamaan dengan sepuluh dolar. Jadi tiga darab pound strawberry tambah pound pisang akan menjadi bersamaan dengan sepuluh. Satu B ialah sama dengan B jadi saya akan lukis semua ini sebagai tiga S. Tambah B ialah bersamaan dengan sepuluh. Sekarang mari plotkan ini. Mari kita lihat pada situasi di mana saya tidak akan mendapat strawberry. Okey, jadi pound strawberry saya ialah kosong. Persamaan ini akan menjadi seperti, ia menjadi 3.0 kosong tambah B ialah bersamaan dengan 10. Ianya hanya kosong. Maka B akan menjadi sama dengan 10. Oleh itu, saya akan ada titik kosong pound strawberry. Saya akan dapat 10 pound pisang. Maka, jika saya dapat kosong pound strawberry, saya boleh dapat 10 pound pisang di situ. Sekarang, bagaimana dengan situasi yang lain? Bagaimana dengan situasi sekiranya saya tidak mendapat pisang? Saya dapat kosong pound pisang. Mari kita bagikan ia. Ya. Kita ada 3 darab pound strawberry. Saya tambah kosong pound. Pisang akan sama dengan 10. Ia hanyalah kosong. Bagikan kedua-dua bahagian dengan 3. Saya boleh jika saya tiada pisang, saya boleh dapat 10 per 3 pound strawberry. Jadi ia adalah bersamaan dengan 3, 1 per 3. Maka ia akan jadi titik. 3 x 1 per 3 lb strawberry. 0 lb pisang. Jadi 3 x 1 per 3 lb strawberry. 0 lb pisang. Dan kemudian kita boleh sambungkan titik. Saya akan lukiskan keseluruhan garis. Saya akan lukis ia dalam sukan pertama kerana saya tidak boleh ada pisang dalam negatif. Saya tidak akan menjual pisang. Dan saya tidak boleh ada strawberry dan negatif. Dan saya tidak boleh menjual strawberry. Jadi saya boleh hanya membeli barang-barang ini. Ini ialah jumlah yang saya beli. Oleh itu, mari saya sambungkan titik-titik di situ. Ia adalah kemas garis ini menunjukkan semua kemungkinan gabungan pound strawberry dan pisang. Sebagai contoh, titik ini di sini saya tidak tahu jika saya lukiskannya betul-betul ia kelihatan seperti sekiranya saya dapat 5 pound pisang saya boleh dapat sedikit bawah 2 pound strawberry itu adalah apa yang ia katakan saya dapat 3 pound strawberry jika saya dapat betul-betul 3 pound strawberry saya akan dapat 1 pound pisang Setiap titik di sini menunjukkan satu kombinasi yang saya boleh dapat untuk $10.